Sarawak komited dalam memastikan kedudukan dan potensi wanita terus terbela dalam tadbir urus kerajaan termasuk aspek pembangunan sosial dan ekonomi. Timbalan Premier Sarawak, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata komitmen itu bergerak konsisten dengan langkah mengiktiraf peranan wanita dalam tunjang kepimpinan pentadbiran. In this regard, I'm proud to say that the Sarawak government has provided equal opportunities for women out of 12 ministries, permanent secretary position, 4 or 33% are held by women. The Sarawak government is committed to developing and empowering women, particularly in leadership. Tambahnya transformasi serta adaptasi teknologi dan digital juga membuka lebih banyak ruang bagi golongan wanita untuk menyelahkan bakat melalui penglibatan dalam pelbagai sektor. Ia antara inisiatif kerajaan dalam menggalakkan golongan terbabit untuk bergerak lebih aktif. Our government is committed to encourage more women to participate actively in the labor force. Hence, under VCDS 2030, we are capitalizing on digital technology to benefit from the skills and advantages that women bring to the workforce, particularly in leadership positions. Mengikut statistik terkini, penglibatan tenaga kerja wanita di Sarawak kini berdiri pada kadar 51.2% selain mewakili 49% daripada keseluruhan populasi penduduk Sarawak. Beliau berkata demikian pada majlis penutupan Sarawak Women of Tomorrow 2023 Bootcamp di Kuching.